my eyes while I'm looking at her lips. We so young, never wanna get old. Screaming, no, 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 no. I'm only 22, feel like I'm 42. I wanna stay young, but not in boarding school. I'm only 22, turning 23. I know some 43-year-olds who probably envy me. Ayo, I used to never go to class sober, and now I got class, minus the homework. When I was 15, I couldn't wait to grow up, but now I think it sucks to be a grown up. I gotta pay bills that I don't wanna pay. I gotta make decisions that I don't wanna make. Gotta meet some people that I don't wanna meet, and head off to bed when I don't even wanna sleep. I just wanna wild out and live for the moment. Miss being a kid and having simple emotions. But I'm still young, never wanna get old. Screaming, no, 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 no. Close the door. Hello. Assalamualaikum. Asal aku punya stream aku lag ni. Encoding overload. Kepala otak dia. Hello, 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 everything, every day, everyone. Kenapa aku punya stream ni rosak lah? Waalaikumsalam. Guys, macam mana PKP? Ha, macam mana dengan PKP korang eh? PKP korang sangat mantap ke? Sorry ya, stream lag lah, tak tahu asal eh. Rasa dia tengah ni kot. Game ni tengah proses shader berlancau lah. Biarlah dia sekejap. Tak rosak pun, ni elok je. Tak, dia macam lag. Macam frame tak cukup. Welcome to my guys. Apa tu? Nampak tu? Dia lag. Macam mana dengan rambut korang? Potonglah rambut sendiri, brother. Rambut boleh potong sendiri. Suruh orang lain potongkan ke pergi Shopee beli gunting dengan mesin rambut. Game apa ni? Ah tu, dah masuk dah. Jap. Game Detroit Become Human. I haven't seen you for a while. It's good to have you back. Tak pernah tak mantap. Wish, gila-gila. Game apa? Detroit Become Human. Sambungan. Duduk rumah ni lapar je, tapi badan tak naik. Macam mana eh? Halo, Mas Bulan. Mas Bulan. Sambungan. Detroit Become Human. Dah lama menunggu. Hello guys, welcome to the stream. Power senpai. Power. Dia pun cakap lama tak nampak kau. Siapa? Siapa? Hello, first time join live. Mantap. Jangan lupa untuk like, dislike. Tak boleh, dislike boleh kat sini. Kat Facebook tak boleh. Zik, waifu kau ke? Mana ni? Ni robot dia ni. Ni robot. Nanti kita main game bersama eh. Mas Bulan kita akan ada satu game yang pernah mantap sekali. Game survival. Adakah saya dengan Mas Bulan boleh hidup? Ha, gitu. Kau rasa? Yo, waalaikumsalam. Welcome to stream. Macam mana PKP makin gila? Korang lah. Korang gila ke tak?
Dah lama tak stream. Eh, jangan bojil-bojil. Takut-takut lah. Robot tu gemuk juga. Fikir apa gemuk macam ni? Mana dia gemuk kurus lah ni? Takut-takut lah. Okay lah. Kita start lah. Kita punya continue. Kita tak tahu kita dah. Bagi aku Google sekejap boleh tak? Aku nak tengok. Google. Detroit become human. List of chapter. Kepala otak dia, dia ada 13,000 chapter, kau tahu tak? Aku rasa kita baru udah like bosku, mantap. Jangan lupa untuk dislike juga. Tak ada gura. Did you know the motto of Detroit? Headphone baru ke? Is, tak lah, headphone lama. Hope for better things. First headphone tak tukar-tukar daripada dulu, daripada 2014. 2014, 2015, 2016, 17, 18, 19. Tiba. Sekejap aku check . Aku punya headphone ni dari bila? Korang mesti nak tahu kan? Headphone ni dari bila? Boom, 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 boom. Kita tengoklah ada lagi ke tak. Dia mesti ada macam purchase system kan. Kenapa aku dekat Lazada kot? That's a quote from Jean Genet, a French writer. Tak ada pun macam nak tengok. Tak boleh tengok ah. Tapi saya rasa daripada 2015 ataupun 2016. 2015, 2016. Kalau main room lagi sudah-sudahlah knock aku. Taklah aku, itu kan aku main pakai ni. Aku main pakai emulator. Korang power be. Susah nak ni. Susah nak apa nama tu? Susah nak lawan. Aku pakai emulator pun susah tau. Apa lagi kalau aku pakai mobile? Aku kalau dah pakai mobile memang habis. Aku yang habis lah. Game ni kau kena mempunyai hati yang baik. Mesti selalu selamat korang. Tapi dekat sini, dekat stream-stream orang lain, memang kau nampak tau. Kau nampak yang kau menyelamatkan orang. Kau tolong orang, tolong robot, tolong orang manusia apa semua kan. Tapi dekat stream ni, kau tahu tak? Dekat stream ni, stream ni, kita akan bunuh semua yang ada dalam ni tau. Dan kita akan ambil jalan cerita yang berbeza dengan streamer-streamer lain tau. Kau tahu tak? Ha. Kalau kau tengok streamer kan, kau tengok, okay, streamer ni. Uish, dia buat macam ni, macam ni. Lepas tu kau tengok lagi streamer ni. Ish, jalan dia sama lah. Tapi dekat sini. Tak. Tak. Silap. Silap. Okay. So korang semua ni berada di tempat yang betul tau. Stream Haziq M di YouTube. Okay. Korang tahu tak? Sambungan ke ni? Ah, sambungan. Sambungan. Come on. Korang duduk diam je kat situ. Korang, apa yang korang boleh tolong, korang tolong je. Okay? Sebab aku kadang-kadang bangang kat game ni. Nampak tak? Nampak tak?
Aku dah cakap korang berada di tempat yang benar. Okay, mari kita go game ni. Kita tengok kita dapat chapter yang mana. Kita dekat chapter yang aku check. Chapter dia tak keluar lagi. Okay. Bila nak on, anjir. Sabarlah, sabarlah. Game ni lah lembab. Bukan aku tau. Aku dari tadi dah tekan. Dia loading-loading. Dia download shader lagi. Apa benda semua. Kepala otak kau lah. Nak suruh aku cepat. Dia tak ada bagitau chapter pun. Alice Trusted. Mana chapter dia? You're gonna be okay? Baiklah, habis game nanti kita ketik. Okay. We'll get some help here. Adakah Siti Nurul dapat survive ataupun dia dapat bunuh orang yang kat dalam ni? Mari kita lihat. Okay, kawan-kawan. This is the place. Open, open. Mari. Relax Zee, baru start ni. Ya, baru start. Kita kalau dah start-start game ni, memang habis. Sampai esok lah stream ni. Sampai habis game ni. Okay? Kau dah tahu tak? Sekarang pukul apa? 9. 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5. 12 jam kita stream. 9 pagi esok baru habis. Okay? Buka lah pintu. Kenapa? Oh, aku lupa, aku lupa. Find help. Sekejap. Kita balik-balik. Tekan loceng. Kasih on 12 jam stream. Ha, aku dah cakap lah. Buka lah pintu. Tai. Aku kat luar ni. Dengan budak kecil ni. Sejuk je ni. Assalamualaikum. Are you Zlatko? Zlatko? Who's asking? I was told you could help us. I don't know who told you that. You came to the wrong place. You came to the wrong place. Sorry. Wait. We really need your help. Dia masuk-masuk rumah kan. Ketung. Hello everything. Halo. Sakit otak betul lah. Dia duduk dekat meja makan family dia. Hello everything. Dah makan. Tiba. Grafik dia lawa. Lawa kan? Lawa kan? Come on in. Lawa. Don't be shy. Okay. Find help. Follow Zlatko. Luther, would you be so kind as to take these ladies' coats? Oh, don't be afraid of. Besar sial. Ini just another android that I helped. Android yang paling besar sekali tau dalam game ni. Kau tak? Big game apa empty ni? Detroit, Become Human. Big empty house. Dua orang je hidup. Dengan dia ni pakai baju ketat ni, badan besar nak mampus pakai baju ketat. Please. Kau rasa? Aku rasa yang gemuk ni, dia bottom lah. Dia ni gay lah. Aku rasa lah. Sebab dia pergi cari android yang badan besar, lepas tu dia pakai baju ketat. Macam gay boy je dia ni. How did you hear about me? Gemuk tu bottom. So yang satu ni dia top. On the street, dia gay. Said you could help us. So korang jangan ikut dia orang ni. Dia orang ni tak betul. Okay? I see. Style lho, tengok rambut warna putih tau. Siapa ada? Tak ada. Kita je ada. Devian, ha? Itu kita orang yang tukar tau. Aku yang tukar, bukan korang. Aku yang tukar color putih rambut dia ni. She's human. And? You want to find a safe place? Yes. Of somewhere course, everything. Somewhere you can start a new life. I hear Canada is very lovely at this time of year. Beautiful landscapes, beautiful open landscape. Spaces, clean air, and no android laws. No android law. Great place for a fresh start. Yes, that's exactly what we want. Of course. Tak nak kata. I can help you. Badan besar, dada berbulu. Tracker. Tracker? Yeah, all androids are fitted with a tracking device to locate them at all times. I'll remove yours, and then you'll both be safe. What is it? Come on. Follow me. Follow me?
laki tu yang gemuk tu, kalau dia pergi masuk hutan, no, orang nak terserempak dengan dia, orang cop dia beruk tau. Berbulu. Right this way. Hai. Everything we need is in the basement. Hai Abang Sado. Kenapa tak nampak muka? Gelap sangat lah. Eh, korang ni racist lah. Taik betul lah. Aku lama-lama aku stream ni kena cop racist aku ni. Semua sebab korang lah ni. Korang jangan eh. Warna kulit jangan sesekali main tau. Korang tahu tak? Sekejap. Kita boleh ni ke? Apa cakap? Follow eh. Follow. Halo. Bulu shaming kepala dia. Warna kulit dan bulu, ah, jangan main. Apa? Let's go. I have a bad feeling. I have a bad feeling. We have no choice. Alice, we have nowhere else to go. We have to trust him. Please excuse the mess. Hey, hey, patah balik lah. Kopal berhenti-henti pula ni, jalanlah. Removing trackers is illegal, so I opted for discretion over comfort. I hope the little one isn't too scared. No. No. No, she'll be alright. She'll be alright. Okay, satu pintu tak lock. Yang ni, kita boleh buka pintu ni lagi. Aku rasa sebab dia dah tulis kat situ tadi. Nampak? Genius. Korang kalau nak main game macam ni, korang kena berfikir tau. Kalau korang tak ada fikir, korang tak boleh main game ni. If you could just stand over there. Sebab Kaabah yang warna hitam lagi suci dari putih kain kafan. Jangan cakap dengan aku. Kau cakap dengan view-view yang lain tadi yang resist tu. Aku tak, aku tak. Aduh. Dia nak remove apa benda tadi? Aku lupa lah. I should warn you, this could be quite unpleasant. Mesti kena karin. Zas. Ambil kau. Dia nak jadi human ke? Kau tengok. Apa ni? Oh, kita boleh tengok kiri kanan. Kau buat apa dengan aku ni? You know what's strange? Wah, aku dah harap. Dia ni mesti jahat ni. Dia tak tracker. Nak remove tracker. Trackers seem to stop working in Deviants. That's why it's so hard to find them. Hey, so, gay boy. Actually, there's no reason to remove your tracker. What? But you said that... Yeah, nampak? Dia tak nak remove dua tracker. You deviants are so naive. They'll come to me expecting me to help them. Oh, jahat dia ni. And I just reset them. Sell them on. Puh, aku cakap kau. Or keep them for my little experiments. No! No! I don't want to be reset! Let me go! Oh, kalau tak kita ikut cakap budak ni lah. Kita cow. Child. Lock it up. I'll deal with it later. Alice! Lock it up. Alice, no! Wow. A deviant Pedro wants to be a mother. That's so sweet. And so deluded. Baik gila. I think it's time we put you out of your misery. Kita boleh marah tak? Walau dia dah reset. Eh, macam ni nak buat ni? Tak boleh tekan apa-apa pun. Preparing memory wipe. Uff. Factory reset kita nanti. At least go to Wonderland. Jap. Dia ni baik ke jahat? Dia jahat, Dul. Tak lah, kalau macam... Kalau untuk dekat dunia dia, dia ni baik lah kot. Sebab semua di, Android yang... dia ada feelings ni nanti dia ni kan. Kadang dia buat jahat. I almost envy you. Oh, poor little Alice. Alamak, memory corruption detected. Looks like mommy doesn't remember you at all, huh? Looks like mommy's completely forgotten you. Baru 14%. All right, that's enough. Come on. Mommy, kau kena gigit kau. Kau cabut bulu dia. Cabut bulu dia. Gigit.
Kabut dulu dulu dulu. Gigit dia. Tiga orang pula lah. Tak apa, aku cabut bulu dada dia satu-satu. Meet me in the living room. Tiba-tiba muka dia ni kat depan muka pula. Takut-takut. Benda tu dari tadi pasal bulu. Mana tahu dia ni. Find a way to escape. Tak, masa dia tak ada tekan apa-apa. Gila. Wah. Short circuit. Pasal? Kau nak aku buat apa? Oi, yo. Nampak? Genius. Nampak tak? Eh, tolak, tolak. Eh, kita mati ni. Tolonglah, tolonglah. Cari jalan, cari jalan. Boom. Ambil kau. Satu jatuh. Oh, alamak. Sangat Izzat. Eh, jap, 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 jap. Aku tak tengok lah ada kala apa tali tu. Tengok aja kan. Sekali pandang je tau. Memory. Okay guys. Holy. Oh, tertekan. Terlepas. Last. Sangat mantap. Mari guys, kita selamatkan Alice and the Wonderland. So kita boleh ke Wonderland. Okay. Kita akan ke Wonderland untuk cari ruang. Mana jalan dia? Ni yeah. Help us. Oh lama. Oh ni semua android-android yang datang kat dia lah. Jom. Kita build satu army eh. Kita bantai Game Boy tu. No. This can't be happening. Kenapa ni? Dia bukan dari set. Felix to play with us. Creating monsters. Creating monsters. For his amusement. Uish, bugil. Jangan tengok. But who's the real monster? Look what he did to us. Wapa style. They rip us apart. Tutup pintu. Eh, asal kita masuk balik ada lagi. Okey, okey lah. Ya, yeah, bye bye. Jangan kita nak datang balik. Ini tangan tak ada pula dah. Sekejap eh, nak ni atas. Luther! Yes, Locko. Should be done here. In 10 minutes or so. Have a look. Eh, kita tinggal ke Alice nak. I'll bring you the little one in 10 minutes. Oh lama, tak boleh. Kalau kita tinggal ke Alice, kita hidup kot. Biarlah budak kecil tu. Budak kecil tu bukan ada apa-apa pun. Tak boleh lah, tak boleh lah. Dia suruh pergi juga. Baru nak tinggal Candice. Kita nak pergi Wonderland seorang. Time remaining. Find Alice. Oh itulah eh, Alice dalam ni. Tapi
Okay, sekarang ni aku rasa antara kita dapat lepas dengan Alice ataupun kita dapat, kita kena lawan dengan orang gemuk tu. Korang nak yang mana? Kita lari senyap-senyap ataupun kita lawan? Uish, mak ai, beruang robot yel. Oh, itu yang dia buat. Open cage boy. Come on. Maboy, maboy. Mas Bulan. Mas Bulan. Jom, jom, jom. Mas Bulan, jangan, jangan. Aduh, Mas Bulan ni pahal. Hey, Mas Bulan ni dasar gemuk malas. Kita cari orang lain pula. What are you doing here? What are you doing here? I'm trying to save you. You must always obey the master. Oh yes, you. What are you doing? You're not gonna hurt me. No. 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 I'm gonna kill you. I'm looking for a little girl. Sikit lagi. Aku nak shut down tau tadi. A little girl? No. I will shut you down. Okay? Will you be quiet if I let go? Yes, yes. I promise to be quiet. Don't turn me off. Kau jangan. No. Kau jangan. No, of course not. Aku nak pergi cari dia jap. Kau duduk situ, kau duduk situ. Kau duduk situ diam-diam. Eh, eh, eh. Kenapa tu? Oh, itu mainan ke? Takut je dia ni pahal lho. Banyak robot dekat, dekat dalam rumah dia. Takut-takut je orang tua ni. Dia tu tak nampak kau ke? Ya tu, dia tak nampak aku tu. Eh, aku nak bunuh kau lah. Eh, kenapa kita pusing kat tempat bilik yang sama eh? Masih baik lah kau. Dah tak boleh. Kalau tak, aku nak bunuh kau tadi. Weh, aku dah sesat lah. Mana nak pergi ni? Banyak kot bilik. Lalu depan dia lah. Tumpang sekejap. Asal dia tak nampak kita. Gelak dember. Tak ada masa untuk baca. Tak ada masa. Tak ada masa. Tap. Nampak? Nampak? Oh, it's not loaded. Sampah. Carilah peluru gila. Peluru otak je. Boleh nak tembak-tembak. Ready boys? Are you ready boys? Boys, are you ready? Mungkin kita akan ambil api. Kayu yang berapi. Boleh tak? Easy to predict. Eh, jangan, dah tak balik. Kenapa kau? Cita betul orang betul. Tempat tengok TV jap. Pusing-pusing. Keluar dekat pintu ni. Keluar kat koridor. Kita tengok bilik mana yang kita belum masuk. Yang ni last room yang kita belum masuk eh. Okay. Sekali pilih je bilik, kita dah jumpa lah dia orang ni. Alice. Sekali pilih bilik, kita sekali try. Easy. Korang tahu tak? Sangat easy. You were right. We never should have come. We have to go. Follow me and don't make any noise, okay? Don't make any noise, okay? Okay, sekarang pilihan korang. Korang nak gaduh
ataupun kita keluar sini senyap-senyap terus. Mana satu korang nak? Kalau kita gaduh, kita kena mungkin kita... Alamak, kenapa? Yes, Zarko. I'm finished here. Go fetch the little one. Oh, sure. By the way, Zarko. Cho. Masuk bilik balik. Masuk bilik balik. Tak boleh masuk bilik ke? Betul? Kau nak aku buat apa ni? Hai. Duduk bawah tu. Duduk bawah meja. Jom. Zarko! What? The little one is gone! I can't have just disappeared. You gotta be here somewhere. Macam mana tengok dia? What are you waiting for? Go look! Eh, aku terlepas. Aku salah tekan. S. Di koridor terus. Alamak. Ambil kau. Ambil kau. Kita rush dia. Apa. Ambil kau. Pergaduhan yang sangat mantap kan antara kita. Sendal pintu tu. Kenapa kita tak ambil kayu api tu lah? Macam mana tiba-tiba ada pelik pelik lah dia ni. Chow. There's no point in running. You can't escape from me. Oh my god. Oh mantap. Ambil kau. Ha? Dasar lelaki baruasi eh. Ini satu orang. Ambil kau. Gay boy. Aku hampir tekan D eh tadi. Hampir eh. Aku salah tekan lah. Ambil kau. No more hide and seek for you. Mas Bulan datang dengan tepat pada masanya ya guys. Eh, Mas Bulan mati. Mas Bulan. Alamak. Front door terus. Ah! Front door bukan dia cakap lagi 9 minit ke dapat buka? Aku rasa dah lebih 9 minit dah ni. Ciao. Alice! Go, Alice! No! I won't leave! Go! Run as fast as you can! I warned you! Dreams always end in tears. Dah kelawan dia ni eh. You should have listened to me. Tadi aku ambil shotgun ni tak ada peluru pun. What are you doing? Get out of my way. No. Not this time. Not this time. I said get out of my way or I'll shoot right through you. How dare you? Bogey. What are you doing? Who let you out? Who let you out? Get away from me! Get away from me! Obey me! I'm your master! I'm your master! Kita dapat bunuh manusia. So, android-android yang tersakiti ni dapat duduk dekat dalam rumah yang sangat besar. Kau tahu tak? Dan dia ni, kita akan bagi dia baju lain supaya dia tak nampak macam gay boy sangat. Walaupun kita tahu dia gay boy, kita bagi dia baju yang labu sikit. I didn't want to hurt you. He programmed me to obey him.
when I saw the little one risk her life to save you, it was like opening my eyes for the first time. Finally, I could see. I know you have no reason to trust me after what I did. But I know someone who could help you across the border. I could take you there. I could take you there. I could protect you. Ayy, betul lah. Sekalipun dia mau main game jadi lelaki dia. Boleh jadi tu. Dia macam, alright. Aku nak juga rasa ada awet ni. Dia cakap ni, I trust you. But one thing. Bring Mas Bulan. Mas Bulan boleh, kita boleh naik Mas Bulan jalan-jalan. Kan? Sindroma TV3 je. Oh, Zlatko. Kita dekat Zlatko. Dia cakap Zlatko. Kau tahu kita ada lagi berapa. Okay, cuba korang teka. Kita ada lagi berapa. Ada lagi berapa chapter. Korang rasa? Okay, sikit okay. Yeah, doh. Dia dah tak jadi gay. Cuba korang teka ada lagi berapa chapter. Cepat. Lagi ribu-ribu. 6473. Sangat detail. Tapi salah. Seberapa banyak sampai habis nyanyi baru kira. Nanyi. 3 chapter 5. Salah. Kalau aku beritahu korang, korang mesti sedih. Sebab kita ada lagi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118,
27 chapter lagi. Kau rasa aku main punya dah berapa jam, baru 27 chapter, baru berapa chapter? Tapi apa, kita dah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Kita dah 17 chapter. Banyak tau. Tak ada lah. Lagi 15 je. Lagi 15 chapter. Tapi banyak kot. Aku dah 17 chapter. Dia ada lagi 15 chapter. Kau rasa? Kepala otak dia banyak nak mampus. Kan? Kau tak percaya eh? Aku tunjuk korang. Sekejap. Kau nampak ni? Sekarang ni kita dekat Zlatko. Aku zoom sikit. Bak. Bak. Zlatko. Bak. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15. Kita lagi 15 tau. 15. Kita ada lagi 15. So, tanpa buang masa lagi, marilah kita end stream. Dan kita makan ke apa ke, kan? Tengok tak? Press 1 untuk 24 hour stream. Kau pala otak kan? Kau ingat aku apa? Android? Ha? Kau ingat aku Android? Lima belas, alright, we're here to watching live. 15 chapter? Kepala otak je, kau gila ke apa? Kasih habis supaya kematian Mas Bulan terbela. Aku kan nak cakap apalah, tapi Mas Bulan dah, kan nampak ni dada dia, ni jantung dia, ataupun dia punya thorax ke apa benda ke kan, dah pecah tau kena dengan shotgun peluru AP-20. Kau rasa dia tak spread tau peluru tu, dia zas terus bocor. Kau rasa Mas Bulan boleh hidup ke? Tak boleh. Kau rasa tak boleh? Sebab Mas Bulan ni ada satu, dia lemah. Tu je aku nak cakap. Semut boleh buat. Jangan sama-sama. Eh, kurang betul lah. Semut, dia ada energy dia. Aku, kalau semut kat sini, aku punya energy kat sini je tau. Sebab ada semut kot.
Kau bayangkan eh, kalau kau letak apa tau. Okay, kau letak. Okay, sos. Okay, kau buat sos. Sos McD ni. Okay, sos ni manis. So kalau kau letak gula dekat atas sos ni, kan, atas sos ni kau tak gula, semut akan datang tau. So satu, kau letak satu gula cube, gula cube, kan, semut akan datang. Dia akan ambil, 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 sampai benda tu habis. Nampak? Sos manis, tapi jangan guna sos. Kau letak gunakan sos tu untuk dia punya alas je. So semut akan datang dan dia akan makan, bawa balik, ambil, bawa balik, ambil, bawa balik, ambil, bawa balik, sampai habis lah benda tu. So apa point dia? Energi dia banyak. Nampak? Nampak tak? Energi dia banyak. Korang tak faham. Korang tak faham. Aku letak atas rak gula tu. Tak boleh. Sebab kalau kau nak cakap semut gayat, tak juga. Sebab semut, okay, okay, semut dia duduk dekat mana tau? Apartment level 27. Kalau dia gayat, dia duduk bawah sekali. Kau tengok, ada pula dia dekat sini. Tengah kutuk-kutuk, ada pula dia dekat sini ni. Kau tengok, Mod, dorang ni kutuk kau tadi, Mod. Dia cakap, kau ni apalah. Dia datang. Dia datang. Okay guys, kita end stream dulu. Assalamualaikum, jumpa lagi akan datang. Bye-bye. Tidak ada lagi ke? Kenapa? Perbezaan semut das, perbezaan semut dengan saya, energi dia banyak tau. Saya punya energi bawah ni je, dia dekat atas ni tau. Itulah yang nak sampaikan. Semut dah gerak. Okay, okay, okay. Semut dah gerak, kita boleh cerita pasal semut. Ha. Tapi yang kita cerita ni, ha, yang korang, apa, apa cerita, apa maksud aku, engkau sampaikan cerita ni dekat apa? Semut, kita ada semut hitam, kita ada semut merah, kita ada semut bontok besar. Mana satu? Bontok besar tu kerengga lah, kan? Ha, mana satu? Kau tak tahu kan? Kau tak boleh fikir kan? Tak boleh fikir kan? Ha, okay. Sebab kau tak boleh fikir, kita sambung. Sambung. Oh, jalan. Aduh, aku paling tak suka lah part dia ni. Part dia ni bosan nak mampus. Daripada jalan je, part perempuan tu yang paling best, gaduh-gaduh. Enjek-enjek semut, nampak? Ha. Semut, dia punya energy dia memang tinggi. Kita tak boleh lawan. Dan jangan banding-bandingkan orang yang level bawah dengan yang atas. Okay? Boleh tak? Aku dah ceritakan semua tadi. Hello, semut, dia ada deria bau. Hi. Bila kita cakap, dia akan tahu. Nampak? Tumpang lalu. Dia lalu. Buka payung tu please. Ya bodoh lah, ada payung tak nak buka. Bangang. Sebab itulah korang kena pakai iPhone, jangan pakai Android. Sebab Android ni dia tak tahu bila nak guna benda tu. What did you learn? So Ajit level bawah ha? Ya, saya level bawah. Saya nak cerita pasal burung lah. It was fascinated by birds. Burung sajak. Sabrina nama dia. Interested in other life forms like insects or pets. But nothing like this. What else? Aku dah lupa lah, ni dia cerita pasal yang bunuh yang mana satu. Like the other deviants, it seemed obsessed with RA9. RA9. Kau ingat tak? Dia cerita pasal
kes yang mana satu? Pity you let it self-destruct. Racist android. I knew deviants had a tendency to self-destruct under extreme stress, but I didn't expect it to jump from the roof. Jump from the roof. Oh, yang kita kejar dengan detektif tu dekat atas bumbung yang kita biar dia mati tu. Kan? Betul tak? He is openly hostile towards me and continues to show no interest in the investigation. Yo, waalaikumsalam. Welcome to the challenge. We don't have much time. Deviancy continues to spread. It's only a matter of time before the media finds out about it. We need to stop this. Whatever it takes. I will solve this investigation, Amanda. I won't disappoint you. A new case just came in. Find Anderson and investigate it. Find Anderson and investigate it. Syazid lawan custom air dengan semut. Tak perlu. Hello Fauzan, welcome to stream. Dia siasat pasal Davian dekat Jericho. Yap. Aku baru ingat tadi. And dia ada lagi satu case. Ah, kena turun lah. Ada satu case tu. Tak tahu betul ke tak yang tu. Assalamualaikum. Lieutenant Anderson. Lieutenant Anderson. Anybody home? Find a way inside. Kita ring lagi sekali. Orang cakap 3 kali tau. Lama sial. Betul-betul mengigap. Kanan ke kiri? Kanan syurga, kiri neraka. Okay, kita ke kiri. Nampak dah lah muka. Tengok kanan pula. Eh, bedeng. Uff, uff. Bedeng, sihat ke? Sorang-sorang je. Eh, goyang-goyang ekor pula dia. Uff, uff. Lebih besar dah dia sekarang. Lama tak jumpa. Eh, bedeng, bedeng. Detroit become human lah. Yeah, tengok bedeng. Bedeng. Nampak tu, gerak-gerak je sikit. Nampak. Bedeng. Shhh. Gung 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 gung. Bedeng. Bedeng. Gung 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 gung. Hai. Tak layak belagak dia. Oi, mati dah. Lieutenant Anderson. Alamak. Sumo. Kita friend. Kita kan kawan, Deng. I know your name. Udah tua dah, Deng kau. Oh, tak buat tak roja Tahu-tahu dah tua. Dulu jumpa kecil-kecil je. Macam mana tau, gitu-gitu je. Kecil macam tu je. Zap. Okay, dia minum arak. Okay, dia pegang pistol. Mesti nak berlakon. Terpengaruh. 0.357 magnum. One bullet remaining. Dia dah tembak lagi 6 peluru. Eh, lagi 5 peluru. Eh, lagi 4 peluru. Eh, lagi 5 peluru. Alkohol. Oh, dia masih hidup. Lieutenant. Koma. Assalamualaikum. Wake up, Lieutenant. It's my tongue. Tongue. Ambil kau.
I'm going to sober you up for your own sake. What the fuck was that? You fucking android. Get the fuck out of my house. I'm sorry, Lieutenant, but I need you. Thank you in advance for your cooperation. Get the fuck out of here. Oh, sedap juga lah. Get the fuck out of here. Jom. Sulu! Attack! Sulu, attack! Attack! Fuck, I think I'm gonna Badan. Be sick. Attack! Malas lah tuan. Malas lah saya nak layan. Dah tua dah ni. Dah penat dah. Oh, leave me alone, you asshole. I'm Badan. Not going anywhere. Attack lah. Tak nak. Penat. I'm not grumpy. I don't want a bath. Thank you. Sorry, Lieutenant. It's for your own good. Sakit kan badan. Tergentak baik kat belakang. Air panas. Air panas. Air panas. What the fuck are you doing here? I'll make a terus over. A homicide was reported 43 minutes ago. I couldn't find you at Jimmy's bar, so I came to see if you were at home. Jesus, I must be the only cop in the world that gets assaulted in his own house by his own fucking android. Can't you just leave me alone? If you're unable to conduct this investigation, I'll have to inform your superiors. Go ahead, tell them. I don't give a shit. I don't give a shit. Lieutenant, you're not yourself. You should... Beat it, you hear me? Get the hell out of here. Wah. Aku pula ni. Nak tergolek dia. Seram lah aku. Tease? I understand. It probably wasn't interesting anyway. A man found dead in a sex club downtown. Guess they'll have to solve the case without us. Safe or not. You know, probably wouldn't do me any harm to get some air. There's some clothes in the bedroom there. I'll go get them. Enjot ni dendam lama dengan dia ah. Dah lama ah. Tu orang sekali tampar tadi tu ambil side je ni kan. Tampam. Kau. What do you want to wear? Whatever. Yes. Aku nak pilih. Bulat-bulat gelap tak nak. Okey, kita bagi dia terang sikitlah. Nampak macam nak pergi dangdut sikit kan. Sabar jap. Kita bagi dia. Are you all right, Lieutenant? Are you all right, Lieutenant? Yeah. Wonderful. Just give me 5 minutes, okay? Sure. Pelik-pelik aja. Warning to Russia in her speech to Congress today. She demanded that all Russian troops withdraw. Autumn blues. But this is clearly a new escalation in the conflict. Many experts are suggesting the specter of a third world war draws closer every day. Apa benda ni dia makan ni? Ikan salmon, French fries. Apa tu? Sedap je. Anak dia. Hang Luffy Jazz. Kepala Hot Jazz. Tinggal seorang dah. Bini dia pun tak ada. Dia tembak ke? Takkan tinggal satu peluru je. What were you doing with the gun? Russian roulette.
Russian roulette. See how long I can last. Must be glad before I found out. You were lucky. The next shot would have killed you. Korang tahu tak Russian roulette tu macam mana? Be a good dog, Sumo. I won't be long. Russian roulette tu, dia orang Russian punya macam game tau. Okay, revolver tu dia ada 6 bullet kan. 6 bullet yang bullet tu kan, dia punya magazine dia kan, kan? Dia 6 peluru kan boleh masuk kan. Okay, dia Russian roulette tu dia, contoh dia masukkan satu peluru. Lepas tu kan benda tu kan boleh pusing kan. Dia pusingkan benda tu, lepas tu dia masukkan. Tu kira random lah. Kalau ada peluru, lepas tu contoh dia tembak kat member dia kan. Dia tembak kat member dia. Dia main Russian roulette dengan member dia. Contoh aku dengan Bedeng. So aku dengan dia mainan. So kita ambil pistol satu, start satu peluru, lepas tu aku pusing, lepas tu aku masukkan, lepas tu aku tembak. Aku tak tahu pun kat dalam, kalau aku trigger benda tu, dia keluarkan peluru ataupun tak. Kalau tak, kira lucky lah. Kalau keluar, mati lah dia. Ha, macam tu lah. Pistol tu. So dia buat macam satu game macam tu lah. Macam aku pernah buat video PUBG dulu kot, tak silap. Kita macam-macam macam buat Russian roulette tu kan. Macam motor, aku ingat dia motor dekat Sunhawk. Motor kita orang tembak sampai nyawa dia suku. Kan? Kita tak tahu lah nyawa dia. Kan motor kalau kita hentak kan meletup kan. Kalau meletup mati lah kita. So kita, aku just siapa lagi tak, aku lupa lah, 4 orang. So seorang-seorang pukul benda tu pakai pen. So aku pukul, lepas tu aku dah. Lepas tu nanti orang lain pukul, yang mati tu mati lah. Macam tu lah, acah-acah rulit. Kereta lah Zik kau pakai pen. Haa, yang tu kau ingat kan? Haa, video lama tu. Kalau tak keluar jadi lelaki, macam mana tu? Ha, ingat kan? Ha, macam tu lah. Itu Russian roulette. Lucky then. Lucky. Oh, bodoh ni. Aku pun dapat. Kalau tak, aku jadi lucky. Tai. Video lama dengan Sam sekali. Ha. Ha, aku tak sure dengan siapa. Tapi tak tahu lah Sam ada ke tak. Video lama tu. Main Russian roulette. Video lama dengan... Ya. Dah lah. Dah berapa episod ni? Pum pum puru pu pu puru pu pu. Saya hidup lagi. Hidup. Alhamdulillah. Kita dekat Russian roulette. 2 2 2 2 2 2. Okay. Aku dah dapat. Contoh lah, kita dah dekat Russian roulette tau. Okay. Kita dekat Russian roulette. Mana Russian roulette tadi lah? Ha ni. Nampak tak? Kita dekat Russian roulette. Sekejap eh. Korang tak nampak. Okay, kita dekat Russian roulette. So Satu hari kita main dua chapter. So ni dua spare parts dengan the Aiden's Club kan. Dua. So ni esoknya dua lagi. Lepas tu habis. Okay. Guys. Nampak? Dua. So kita ada lagi satu hari, dua hari, tiga hari, empat hari, lima hari, enam hari, tujuh hari. Tujuh hari. Okey tak? Live sampai pukul apa? Tujuh hari. So sepanjang tujuh hari ni kita akan main game ni. Pada jam 9 malam sampai habis.
Kau punya dua tunggu berminggu. Tak, tak, tak. Kali ni kita ada schedule. Kita try buat schedule eh. Sebab sebelum ni aku malas lah. Aku malas nak main. Tapi ni mood dia dah sampai tau. Mood dia dah sampai. Betul ke abang ada lagi 7 hari? Nampak? Kebosan sebenarnya kan. Dia, aku macam game ni, dia ada, ada part yang best tau. Ada part yang tak best tau. Yang tak best tau aku malas nak main. Tapi kita main je lah. Why not? Kan? Macam aku suka yang benda-benda yang explore. Lepas tu kau jumpa-jumpa orang. Lepas tu yang ni macam kau explore benda, pusing-pusing, cari benda bodoh. Lepas tu dah macam tu je. Kalau macam game yang sebelum kita main tu, game apa? Yang Jody tu, oh itu best. Jody tu best. Salam semua. Hey Fred, Fred Vivo in the house. Hello Fred, stream lagi ke Fred? Dekat Facebook. Kau jangan lupa follow Fred, Fred Vivo dekat Facebook. Bear, abang main mix. Tahi. So dua hari, satu hari, satu hari, satu hari. Fred Vivo. Tak stream dah kat FB. InsyaAllah kembali ke YouTube. Ha. Follow, follow ni. Eh, subscribe. Subscribe ke Fred Vivo TV ataupun Twitch. Tapi buat content kot kat YouTube. Mantap. Pasal PC, pasal-pasal PC. Oh, tag review. So korang boleh follow. Sebab Fred ni dia terkenal dengan apa tau. Dia selalu bagi giveaway. So korang-korang nak giveaway? Tunggu apa lagi? Kau tunggu apa lagi? Subscribe. Kau bayangkan, setiap minggu ada giveaway. Kau rasa? Lumayan tak lumayan? Ya ke? Trusted tak? And, Fred and. Ha, nanti Fred. Fred nampak dia nak buat pasal PC, pasal-pasal PC. Jadi dia bagi apa tau? RAM sebatang giveaway. GPU giveaway. Aku pun nak. Eh Fred, kalau ada roja-roja. Jangan lupa turn on notification bell. Bang Fred tu is smoky ke? Kau jangan macam-macam eh. Okay dah. Sampai di situ saja kita punya stream. Nanti kita sambung lagi episod baru. Jap. Main menu confirm. Ada lagi barang-barang nak bagi ni. Zoe mousepad, Predator mousepad, Inwin punya aluminium mousepad. Serius ah. Nampak? Aku dah cakap. And a few gaming headphone, kau rasa? Tapi tak kesempatan nak bagi. Tak apa. Fred, simpan Fred. Try letak macam, apa orang cakap? Goal, dapat berapa subscriber baru bagi, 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 bagi. Ha, macam tu lah. Diorang suka je giveaway. Main GTA, bosan lah. Nak buat apa GTA? Masuk GTA bercinta je semua orang. Kau nak aku buat apa? Tak bercinta? Okay, bercinta itu satu hal lah. Nak buat drama, dia buat drama lah. Okay, yang pergi merompak. Okay, pergi merompak satu. Okay, pergi merompak satu. Pergi merompak lagi. Merompak, kalah. Lepas tu mengamuk. Detroit was on the underground railroad, a route for slaves escaping into Canada during the American Civil War. Ha, lepas tu bergaduh pula kat situ. Lepas tu dah koyak lah. Main GTA koyak. Penat tau. Main game yang kentut tu. Nanti kita main. Bang, kenapa berdek? Sabar. Aku boleh bagi. Fred Vivo. Satu spana. Macam mana nak letak ni? Mana? Easy to spot. (Clears
pasal FB stream lama kat YouTube sekejap je. Sebab ni aku nak habiskan ni je. So aku tak edit lah. So nanti aku terus letak thumbnail part berapa, part berapa. So nanti ni sambungan, sambungan apa, game ni. Okay, GTA banyak kroni. Yap, kroni banyak sangat lah. Masuk-masuk je dah kena ni tau, kena tanya tau. Awak ni, awak ni siapa eh? Awak ni siapa eh? Saya tak ada, tak ada ni. Awak streamer ke? Ah tak bang, saya bukan streamer. Pergi jauh-jauh. Jauh-jauh. Something he will die for. He's not fit to live. Penat tau. That's a quote from Martin Luther King. Ori. Oh, GTA Ori. Like it. Goodbye. Okay lah. Jadi aku lain 2 jam je lepas uninstall. Ya doh. Dunia kan biasalah. Kadang-kadang diorang, diorang dah buat konten diorang sendiri. Itulah aku cakap. Dia kena, kena spontaneous punya ni tau. Konten baru best. Ni kalau dia dah plan, kalau jadi, jadi lah. Kalau tak jadi, diorang koyak. Macam mana tu? Dah, dah 13,000 kali dah aku cakap okey lah. Tak ada orang tujuh seorang dalam tu. Kena cek geng kak. Ataupun kena main dengan kawan-kawan. So kalau kau dah ada satu team, baru orang lain nak datang kat kau. Macam tu lah. Okay, nanti kita sambung lagi. Lagi dua chapter dalam kita sejam. Okay lah. Nombor phone GTA masih ingat. Berapa lah? Lupalah. You didn't save. Save. Tapi aku aku private dulu. Nanti dia dah you diamlah. Remember, you can change the difficulty. Nanti aku buat ni. Dia punya thumbnail dengan dia siap proses dulu baru aku apa? Public. Game apa ni? Ni game Detroit Become Human. Try main. Banyak gila tu dia punya, dia punya apa? Apa nama tu? Chapter. Tapi kalau, kalau, kalau kau nak main game story yang best, aku suggest kau satu lah. Ini best gila. Ya, yeah, aku check. Aduh, dah nak habis ke? Dah nak habis lah. Platform mana ni? Ini Epic Games. Ini dekat Epic Games. Sekejap. So, ada satu tu. Aku lupa lah game apa. Beyond Two Souls. Itu best gila tu. Jody, Jody, itu best. Main Scribble, nanti ya. Tunggu PC lagi tak siap. Mantap. Dual PC setup. That's a quote from Martin Luther King. I thought you'd like it. Dah lah. Bye bye, jumpa lagi. Nanti kita main sambung game ni. Assalamualaikum. Stay safe. Bye bye.